Ini pelik ni guys, tengah wash dah cukup air, dia pusing satu arah je. Dia pusing satu arah je, macam spin. Sedangkan ni masa wash spin pun tak lah. Kalau spin dia pusing drum sekali, ni dia pusing satu arah je. Apa ni guys? Tak berhenti-henti ya. Dia nama Samsung. Isi air okey, label air okey. Cuma bila dia nak wash, dia pusing satu arah je.